Okey, assalamualaikum semua. Kembali kita dalam ManTV Team Ayu Kita. Okey, ini soalan netizen part 2. Part 3 tapi yang kedua. Video yang kedua yang sambung yang I2-nya. Baju yang sama, jangan risau, baju yang sama. Kita tak ada konti-konti ya. Okey, Mo, soalan untuk kau. Ini yang kedua tau. Ya. Okey. So, daripada Mute Select. Yes, Mute. Dia memang budak select kan. Baik, Mute Select. So, memang Amo je ke yang fikir idea nak buat konten apa? Tidak sekali. Sebab konten aku padahlah. Betul. Sebab bukan Amo saja. Tak dengar kan? Kita ada Cik Nen, kita ada Amir, kita ada Aiman Jingle, kita ada Leah, kita ada Suna, kita ada Izzat. Dalam semua. Okey, dia macam ni, kalau buat konten kan. Kami macam ada meeting, kita bincang nak buat konten apa. Kalau macam tu, Cik Nen bagi idea tu, idea tu semua menarik, semua setuju. Bila macam tu, Amor bagi idea, Cik Nen tak setuju. Tak boleh buat, kita kena sama-sama setuju. Dia ikut jawapan majoriti. Kita akan ikut semua kepala lah. Macam tu saya bagi idea prank Amor mengandung. Sebab hari tu ada juga kami nak buat prank untuk membongkarkan aurat. Kau ni pelik-pelik Amor. Tapi disebabkan Amir tak bagi, so kami pun tengok kaji betul-betul kat Google ni. Tak boleh ke? Memang tak boleh. Okay, macam tu kami betul, kan? Macam hari tu kita Amir silap post video. Kita suruh Amir delete kan. Amir delete betul. Alhamdulillah. Kita pun boleh lah check YouTube kan. Ni video delete Amir. Delete lah Amir, delete. Alhamdulillah Amir bagus. Soalan daripada Kamalia. Untuk Cunah lah, bagi Cunah. Sorry Cunah, ya Allah penatnya tangan aku. Tak apa. Okey, korang jawab lah Tia dengan Cunah. Bila nak tambah talent baru? Okay. Kita orang akan tambah talent bila kita orang dah stabil. And kita orang pun akan tambah editor. So, korang yang mana yang berkebolehan tu, cuba-cubalah DM. Mana tahu kita orang boleh ambil. Yang boleh pakai Premiere Pro apa semua tu, sila DM eh. Betul-betul. Okey. Tambah 10 orang tak apa kalau dah stabil edit. Betul? Alamak, siapa-siapa pun boleh. Korang yang nak join pun boleh. Faham. Okey, next soalan. Ada challenge untuk kau daripada Zulaika.7. Boleh. Amor memang paling suka challenge adik-adik. Oi. Okey. So challenge dia. Challenge dia Amor. Yes. Cuba buat backflip. Backflip. Berkecung kat bawah. Mo, sekali lagi Mo. Tak dapat. Buat kena buat. Okey, kau ready eh? Tengok Amor backflip. 1 2 3. Saya pening nak kontrol dorang. Okey, so soalan seterusnya. Cuba bagi soalan yang meriah sikit korang ni. Soalan seterusnya daripada LV74. Kalau tak ada dalam tim ni, apa yang korang akan buat? Salam dari Sarawak. Okey. Oh, macam Cik Nen guess lah. Kan. Cik Nen belajar. Aiman basuh kereta. Macam saya menganggur. Aiman menganggur. Basuh kereta. Itu kerja side job saya lah, side income. Kalau keluar tim saya akan ke situ balik. Mai. Okey. Okey, Amor, kalau tak ada dalam tim ni, apa yang korang akan buat? Saya teruskan saya punya perjuangan untuk mendirikan solat. Kau. Amor, Zin mana Zin? Okay, sebelum kita tanya Zin dulu, saya lebih memilih kalau saya keluar tim kan. Contoh kata kalau Amir ni jahat, Amir buang saya, saya apply editor ManTV. Sebab saya nak tolong Izzat. Saya nak belajar jadi editor, saya nak tolong Izzat dengan Azim. Kalau Amir tak bayar gaji, saya tarik Izzat dengan Azim keluar. So, saya nak cakap sikit lah. Kalau saya lah dikeluarkan daripada ManTV, saya akan pergi ke Awal Muzik untuk menjadi videographer. Videographer pun ni, musicographer. Amor nak main pianographer, guitargrapher. Kalau Awal Muzik full, ManTV tak bayar gaji, saya nak kerja dengan Shopee. Saya nak buat donation. Nak buat tak gambar, buat Ramadan Raya. Apa korang akan buat kalau tak masuk tim ni? Saya akan paksa Amir untuk buat tim ni. Alhamdulillah. Cuna akan sama belajar. Sama belajar. Study apa? Cuna minat study apa? Cuna minat bisnes dengan business. Perniagaan. Minat Aiman. Bisnes dengan perniagaan? Sama je. Zin. Soalan. Duduk. Apa benda?
Okey, soalan dia. Kalau tak ada dalam tim ni, apa yang korang akan buat? Salam dari Sarawak. Saya, kalau macam korang kenal saya, saya ni suka jual bandel lah. So, saya jadi penjual bandel lah. Okey. Eh, kau diam lah. Kalau saya, kalau saya keluar tim, saya duduk dengan Wabi. Tong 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 tong. YB, korang jangan lupa subscribe YB. YBM. YBM. Jangan lupa subscribe YBM. YBM ada kawan saya juga, Rahim Ameh Zuli tetap datang. Capi lalat. Okey, Amor, apa maksud YBM? Kalau hang tahu. YB ti yang budak masam. Kan yang budak masam. YB brother, YB brother. By the way, saya dengan Iman pun ahli YBM dulu. Cik. Tell me why you still love me. Okay, soalan ni memang khas untuk kau lah. Siapa yang selalu paling lambat kalau nak shooting? Siapa paling lambat? Aku nak bagi semua orang. Iman, Iman. Benda ni kita bincang privacy. Okay, paling lambat lah. Saya rasa Cik Nen lah. Cik Nen, okay. Cik bagi Cik Nen. Cik Nen, siapa paling lambat? Yang paling lambat bangun shoot, Aiman. Aiman. Oh, mandi sejam. Serius. Mandi siapa? Jawab, jawab lah. Mandi sejam, Aiman mandi sejam. Next, Amo. Siapa paling lambat? Aiman. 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 Oh, aku pula! Aiman of the Lord, the lambat grafer mandi. Okay. Zin? Aiman. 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 Saya tak ada salahkan orang ah. Saya pun lambat juga kadang-kadang saya lah. Saya pun sama. Saya selalu datang lambat. Meh, kejap meh. Okay, sebenarnya bukan Aiman. Saya pun lambat juga. Okay. So, jangan salahkan saya siapa. Okay, kau stay. Soalan seterusnya. Ada lagi. Dari NR Fia. Apa favorite artis kau? Kalau international, saya suka Billie Eilish lah. Billie Eilish? Haa, Billie Eilish. Kalau untuk kalau untuk tempatan punya, Nadi lah, Nadi Nasa. Okey, cuba try yang Nadi ni. Cuba try yang Nadi. Aku, mana boleh? Tu Fakri. Oh, dia ke? Tu Fakri, dia lain. Kau Iman, Iman. Okey, kau lakonkan yang Fakri ni. Buat apa? Semua boleh buat. Aku tak boleh, Fakri. Boleh jadi berok lah. Cepat dah you, Aiman cakap ni. Dah buat dah lah. Nak rom. Rahim Bakri. Eh, favourite YouTuber. Favourite artis. David Batista. Dia WWE. Melayu, saya suka. Artis. Tak kisah berlakon ke, muzik ke. Tenen. Saya kalau luar negara, Harry Styles. Okay. Dengan V. V siapa? V tu yang dekat Korea. Oh, BTS. Korea. Yes, BTS, yes. V. Kalau yang dekat Malaysia ni, saya kemungkinan lah saya minat. Tapi saya memang betul-betul minat Hairul Azrin. Boleh. Cuba lakonkan macam Hairul Azrin je. Hai, saya Hairul Azrin. Kau jangan lupa beli ubat tinggi. Kalau favorite artist international, saya suka Taylor Swift. Okay, kalau Melayu, banyak. Yuna, Dian Trisha, Sofia Koshka, Hana Delisha. Tapi yang tu antara saya sebut lah. Okay, Cuna. Ariana Grande. Ariana Grande. Sebab suara dia sedap. Kalau kat Malaysia, Suna suka Nelidia. Suna suka Nelidia Senros. Latest, saya tak nak lupa cakap. Saya minat Diana Daniel. Korang kena tengok cerita Imaginur, best gila. Channel minat Tony Maguire, Iron Man. Tony Stark. Yes, Tony Stark, Iron Man. Allahuakbar. Melayu punya artis semestinya Mak Kilau. Okey, cuba try Adi Putra punya scene. Melayu bodoh. Ha? Hoi. Dasar British, lu bantai je, gua bantai Malik. Panggil Syak mai hari ni. Oh, cincang sini mah cincang kan. Melayu takkan pernah bersatu. Melayu bodoh. Marilah. Aku Mak Kilau. Mangkilat. Soalan untuk Zain. Kenapa Zain selalu gedik? Oh, saya tak gedik. Cuma perwatakan saya memang macam tu. Okey, daripada I Am Blushing 96. YBM Channel dan Man TV Team collab ke? Apa? YBM dengan Man TV? InsyaAllah akan collab. Kalau diorang bagi persen yang tinggi lah. Oh, tak ada macam ni lah. YBM tu semua kawan-kawan kami kau. So kita sebagai rakan-rakan sekerja YouTuber ni sama-sama naik. Sama-sama naik. Sama-sama kita naik. Macam tak memilih lah. Tak memilih lah nak kawan. Contoh macam Rahim pun boleh masuk konten kami. Yes. Oh, tapi mereka kita tak select lah. Tapi macam Zuli tu
Zuli. Zuli. Ish, tak kenal. Zuli macam siapa tu? Tak macam contoh kan, macam dia orang poking kami. Dia tak ada nak unfollow unfollow kami. Okay, so saya rasa itu saja dari kami. So nanti kita akan buat part 4. Mana tu? So dekat bawah ni ada link. Okay. Korang boleh tekan subscribe. Okay, ini untuk part 3 punya soalan netizen. Saya dah buat part 4 nanti lah, kita akan buat. So korang stay tune. Jangan lupa follow, like, subscribe and share. Kembali lagi kita bersama-sama. Bersama-sama. Mari kita ayo. Semalam. Betul gabuh.